malam. Salam sejahtera. Isu hangat malam ini, isu tarikat tiada keperluan Ahmad Marzuki letak jawatan, kata Muhammad Amar. Berita sepenuhnya, PAS mempertahankan tindakan timbalan menteri di jabatan Perdana Menteri Agama, Datuk Ahmad Marzuki Sari, yang mengeluarkan kenyataan di Parlimen pada 28 Mac lepas berhubung keputusan mesyuarat jawatan kuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI ke-117 sehingga menimbulkan polemik. Bahkan, Naib Presiden PAS, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah berpandangan tiada keperluan untuk Ahmad Marzuki melepaskan jawatannya susulan gesaan dari badan bukan kerajaan. Saya sendiri tengok perkara ini tidak perlu, sebab menteri dan timbalan menteri menjawab di parlimen dan memang tugas menteri dan timbalannya mana-mana soalan yang timbul dia kenalah jawab, takkan istana nak jawab ataupun orang lain, dan jawapan itu berdasarkan fakta yang ada. Jadi pandangan saya tidak betul lah kalau jawapan itu kita desak supaya dia digantikan, kecuali kalau jawapan tak benar yang menyeleweng. Dalam isu khusus pasal tarekat itu, fatwanya masih ada, sudah diwartakan sebelum warta itu dibatalkan, maka itu yang terpakai. Akan datang tak tahu, saya rasa tuntutan NGO itu tak perlu, kata Muhammad Amar. Muhammad Amar yang juga timbalan Menteri Besar Kelantan berkata demikian kepada Astro Awani ketika diminta mengulas gesaan lebih 100 badan kerajaan bukan kerajaan NGO yang menghantar memerendum kepada Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafa Billah Shah di istana hari ini pada Isnin. Memerendum itu merupakan sembah hasrat daripada rakyat bagi menzahirkan sokongan kepada Raja-Raja Melayu, termasuk mempertahankan integriti institusi seperti Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam. Jurucakap NGO itu mendesak agar timbalan menteri berkenan digantikan. Mereka juga berpandangan tindakan Ahmad Marzuki itu membelakangkan bidang kuasa Raja-Raja sebagai ketua agama sebagaimana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Kenyataan itu juga menjurus kepada reaksi pengurusi MKI Sultan Syarifuddin Idris Shah yang bertitah, Jakim tidak boleh mengeluarkan seberang kenyataan mengenai keputusan MKI termasuk berkaitan isu tarekat. Titah Syarifuddin lagi, perkara itu berada di bawah bidang kuasa pengurusan jawatan kuasa muzakarah dan Majlis Raja-Raja serta tidak membenarkan menteri dan timbalan menteri mengeluarkan apa-apa kenyataan yang diputuskan jawatan kuasa muzakarah. Sekian isu hangat petang ini, kita jumpa lagi. Bye-bye.